Baik dek akak ni, hamba nak biar dek akak kita tengok ni gapo dia ni. Ni, ha ni dia. Ni adalah kayu mai'at. Orang Melayu tempat test kita sini panggil mai'at ataupun Melayu ada setengah daripada setengah tempat ni panggil kayu plywood dek akak. Jadi ada orang nak buat dinding ke, buat latar katil ke adik kakak, banyak ke guna kayu ning adik kakak weh. Ha tu dia. Maka adik kakak hari ning ni hamba bawa adik kakak kita mari di sini ni dok tengok tu lek belakang hamba ni. Jumlah memang banyak sengati weh. Hari ni kita nak buat adik kakak kita ni mari tengok cara proses buat kayu mai'at ni lagu mana adik kakak weh. Kayu ning adik kakak kebanyakan kita dak suka katanya pak buat dia ni duduk di luar ke deh duduk di rata riti kok nukok ning kalah mana adik kakak deh. Tapi sebenarnya adik kakak di tempat teh kita sini di kawasan selatan Thai kita sini adik kakak weh ada tempat orang buat kayu mai'at. Dia buat lepas tu hantar pergi ke rata riti. Bakok atau kolej sana pada bakok lagi ke adik kakak weh. Hari ni hamba duduk di satu buah kelai. Nama kelainya Front Interwood deh. Ha, terletak di kawasan Kapung Leweh di daerah Tung Yang Deng, wilayah Patani. Kita nak mari tengok katanya cara buat kayu mai'at ni lagu mana, cara buat kayu plywood ni lagu mana, proses dia lagu mana satu persatu. Lagu mana kau maklumat yang lebih lanjut, jom kita ikuti bersama di dalam page YouTube dan TikTok Radio Official. Ni hebat sungguh kayu mai'at dia ni. Asli ni hak sejati. Hak ni kayu hak bekas sudah dah. Oh, hak sudah kayu dah. Hak kita proses sudah waktu kita tak sini lah. Hak ni hak alus ni asal besar gitu tu? Ha ya, hak dulu asal besar macam tu. Oh. Waktu kita pusing kibah dia tu, menjadi keping-keping, waktu lebih 2 kilo lah hak ni. Sama khai rong faifa boleh. Jadi hak ni tak sedah ni? Hak ni hak tak sedah, tapi kita sama khai rong faifa boleh di jalan lah. Rong faifa. Kita tengok tempat dia, apa nama panggil? Pak Gibah, Pak Gibah. Kibah kayu tu berkeping-keping. Boleh. Mana? Depan ni? Dah, boleh. Okey, kita tengok. Oh, kayu kita ambil bubuh lagi ni? Ha. Kita boleh hak ni, kira atau hak ni, kita buat jadi isi dalai dia lah. Isi dalai dia. Pahak mari kayu toko-toko sini kulit dah ada lagi ke? Ada lagi. Kita gibah jadi halus keping-keping. Oh, jadi keping-keping gitu? Keping-keping lah sana. Mat. Oh, lepas lah tu. Kau. Lepas lah tu. Oh. Hup, batu gibah. Masuk. Rumpuh gini lu dah deh. Rumpuh situ tu kayak gini. Oh, pakai apa gini supaya getah lu dah deh. Ya, apa gini. Kayu ni kita nak tengok lah. Kata luka nak pam na wapo. Oh. Misalnya to luka nak 9. Dah. Luka nak 9, kita kena ubek kayu tu 3 3 3. Oh. 3 min. Kayu hok mula-mula kita tengok kan. Baru jadi 9. Lepas tu kita main kat sini lagi. Oh. Bo kita at panas sak ning ya masuk hok. Hang kat ni sudah tu. Kita mari capung ngakau. Oh. Kalau sudah kita main at kali lagi. Kita buh. Oh ni tak leweh ni. Ni hok siap nak dah. Oh siap ni patut. Hok siap. Ha. Ni jadi tak sama ni. Tak sama sebab kita nanti gerak last kali. Oh jadi lepas dia ni kita kena gerak lagi lah. Kita kena tepek dengan muka dia dulu. Oh. Muka hok molek hok tadi tu kita tengok hok keping hok tu jadi keping besar lalu dah tu. Oh. Kita tepek. Dah capuk kau tepek lepas tu kita gerak. Lepas tu kok nanti gerak jadi sama sini ni. Oh tu dah jadi main amolek ni deh. Oh kali kita tengok kok kau tak sudah lagi ni ada pasal ni ni. Kali tak sudah lagi. Kau ni jadi kecil mudah terdangin alai ya. Oh, jadi semua jadi dekat ni belaka. Jadi nampak ni supaya tak siap lah. Tak siap. Napa tak molek? Tapi kalau masuk dengan honung tu, pas saat ni tu ya ada dia tak molek lah kop dia tu. Lepas tu ya ada sensor. Oh, ya tak orang sini. Ya ada empat orang ha untuk nak budak tengok molek lah. Ayolah. Apa panggil gapo ni? Ah, hok ni เป็น กระบวนการ ขัด เงา. ขัด เงา deh. Ah, tok nok wi daging apa ni yo riap. Oh. Hiu yo riap. Sebab lu kah bang jau tu yo nok riap. Oh. Sebab kita pia kita tek ni nok wasah lah. Ha ni. Ha ni nok riap daging yo di nok riap lu dah. Oh. Ya tang dengan hok pagi. Hmm. Suan jai dak ni lu kah nok wa apa ni furniture buat suan jai. Yo hok ni sebab kita bayar hak ni lah atas pengalau dan so. Ya kita ambil kayu masuk, lepas tu kita proses. Jadi nipih-nipih lah. Jadi nipih-nipih. Hak ni nipih lah supaya getah. Tebas sikit dah getah. Oh. Hak ni jadi muka dia. Oh, muka macam ni? Muka mai'at.
Maria di muka mainan. Sampai kayu kita pilih kayu hok kreke lah. Sonjai kayu tak kita beli tu pilih kreke. Tak ada butuh, tak ada mato. Dan ni pan lah. Boleh dah boleh amo dah. Dan ke mai dia tu pin mai sudah. Dengan dang-dang. Sonjai tala dia chop mai dah dang. Kayu ke apa? Kayu puyi kan. Kayu puyi yo kayu. Oh. Kayu tu kek gini. Ya kita nak pilih lah A, B, hok mana A, hok mana B itu lah. Ha. Ha ni hok molek, ha ni hok A. Ha ni ni hok molek boleh pakai belaka dah ni. Ya, hok ni hok A ha, hok molek dah lah. Lepas tu, last lagi tu dia ada kanton, dia ada kanton mekan kat. Kat ngau. Oh, ni depan tu? Ha, hok tu kat ngau. Duh, ni ni ni, ini besar ni. Oh. Bawa kita tak situ sudah, kita kat ngau eh. Oh, nak wujud di liting? Ha, wujud di liting. Lepas tu, sambil luka, hok buat furniture tu, dia nak wiriap. Dia wingau, wingau-ngau tu, kita kena masuk engine sana lah. Mekan kat ria, hok tu untuk buat furniture lah. Jadi ni ni hak tepat proses akhir sekali. Ya, hak ni proses akhir. Apa akhir sekali? Hak ni cara kita boleh nak atas pergi kepada pelanggan atau perlu kah kita ni deh? Ya, ya, ya. Stok kita. Stok kita. Oh. Ya ada tante samin. Ni. Ha, ya ada samin, simin, 6 min. Tu. 8 min, 10 min, 12 min, 15 min, 20 min. Semua hak di sini. Semua hak di sini tu ada belaka size. Hak demo ada belaka dah ke kau belum lagi? Lolo ni hak booking dah tu dua teller. Oh, dua teller dah. Ha, dia mau booking dah dua teller. Oh. Lepas tu, ha, hati tabak kok. Lepas tu, boleh kira orang kat mana tak ada order hari ni, duk booking mana? Ya, bakok. Ya, gini, ya, ya, dia mau panggil apa, supaya bakok dia ya ada, kita hati bakok, bakok yang make hati bulok sama kita. Oh. Ha, ya, ya. Jadi, sampai tu kita rasa nak kibulih tu, rasa nak wikacai sama kita diri lah. Paya wak moho jadi mari wak lindung kau? Ha, dia wak diri. Wak moho kata mari lindung? Moho tu, ya, ya, dia lah. Waktu dia nak buat mana, waktu dia dia lah. Kita perongan pelik. Padahal buat, pak buat dia sini. Pak buat duduk sini. Banyak demo tak tahu. Itu dia. Kali sekiranya orang duduk tengok video kita pada masa sekarang learning, Malaysia pun baik, orang tempat test sini pun baik. Kalau yang nak ngodah pergi beli ni, boleh hubung mana tak? Boleh hubung direct mari factory sini lalu lah. Mari di sini selalu dah. Di leweh Tung Yang Deng. Tung Yang Deng. Jangwat Patani. Harga tu berbeza? Harga tu beza lah. Kalau botu selagi bagi kedah, hok wasa nak hubungi dengan kita, nak beli kita tu, kita bagi harga guna lagi. Bagi kedah. Tapi ekonomik dengan jumlah kita tak lah. Boleh jadi sepak, satu pack ni 80 keping naik kotah tu. Kita satu, kita hetawi kot kedah. Dan botu yang duanya, harga kita wipisik sikit. Sebab kita nak buat hubungi lama lagi. Pas misal kata kalau orang kampung biasa ni kata kita nak buat bilik spek-spek halus-halus nak main beli 2-3 keping gitu, kita jual tak? Boleh jual belaka. Oh, jual belaka? Walaupun sekeping kita jual. Ah, jual belaka. Tapi ya demo kena main diri lah. Main ambil sini kan? Kalau kita pergi atas ni jumlah berapa? Kata ya kena ya duduk di macam non-pack kebanyak ke tu 40 naik kotah tu hubung mari dengan saya dengan adik-adik hadap kerja tu. Hadap sini ni lah. Hadap sini. Lepas tu peraksanaan di mari kalau rasa boleh dekat-dekat kita tahu lah. Nama syarikat ke apa ni? Front Interwood. Front Interwood. Front Interwood di Leweh Tung Yang Deng, Jangwat Pak Tani. Tadi.